tak senonoh diorang ni lepaskan toksik mata-kata. Mak, I... Oh, sakitnya. Tu dia. Ha. Ini lagi power punya. Cek. Ayoyo. Sorry. Ah, yang ni pula lah lali dengan bunyi toksit. Dia tak heran. Aku rasa dia pun kaki kentut. Si botak ni. Ush. Ah, ni dia. Ah, tu dia. Sengketa labagatinya jika kita mula bersengketa. Apa dosa, apa salah, apa kejadiannya? Andainya hilang indah. Hei! Kau apa hal ni gaduh-gaduh ni? Kecoh lah. Aku dah main gitar pun tak tenang lah. Ha? Kau nak gaduh balik rumah lah. Sorry lah, bro. Astaghfirullah. Tuan datang ni ada hal sebenarnya. Eh, korang bukan geng-geng orang kena kebab ke? Ha? Lek. Kau apa hal kau buat kat sini? Nak kenakan aku lagi? Kau tak lampak kau dah nak gila ni? Takde. Kita orang dah tak campur geng-geng tu. Kita orang dah baik sekarang. Takde. Aku dah tak percaya dengan korang semua. Korang semua dah banyak buat aku... Eh, jangan bro, kita orang dah tercampur geng-geng tu. Bro, dengar bro. Kita orang dah naik di baik ni. Tak tahulah, aku tak percayalah dengan korang. Dah banyak kali kau tipu aku. Eh, orang tua ni. Eh, dengarlah dulu, kita nak explain kita orang. Apa yang orang explain ni sekarang? Ha? Kita orang naik di baik lah sekarang. Percayalah cakap kita orang. Betul. Apasal kau ada masalah dengan si Din gila tu? Ha? Macam ni, brother. Malam ni, dia nak kenakan dia Fadila pula. Kita orang tak sampai hati. Asyik dia kenakan orang je. Tu lah. Kesian lah. Dia Fadila? Ha? Binti Abu Bakar? Ha? Eh, itu teman wanita masa depan aku tu. Hai. Tak boleh jadi ni. Eh, jom kita selamatkan si dia. Dia Fadila. Jom. Kat mana nak kenakan? Loh. Ha, jom kita tengok macam mana dia Fadila melenting. Kali ni kita dah kautim dengan bapa dia Fadila. Kononnya bapa dia ada buah hati yang lain. Kita tengok macam mana dia kena. Ah, yang tu bapa dia Fadila. Yang sebelah tu kononnya buah hati dia. Mak ai sampai dah. Siapa nama? Saya tanya siapa nama awak. Siapa awak? Cerita kat dia orang siapa kita orang? Ni cerita kat dia ni. Siapa kata orang? Semalam ke dia. Kenal saya kan? Macam mana datang ni? Jangan tanya. Macam mana? Saya tanya kenapa abah kat sini? Tanyalah abah. Tanya kenapa datang ni. Kenapa abah kat sini? Kalau abah pun... The question is not why we are here. Why you are here? Tanyalah. Mama mana? Tu lah. Bini abah. Nah, mama duduk situ, Mak. Mama duduk situ. Mama duduk situ. Mana situ? Tak adalah. Abang ingat sebab kebetulan abang lalu kat sini. Abang ingat kat sini lah. Abang cakap abang pergi kerja kan? Ya, abang dah balik pada kerja, okey? Relax. Okay, relax. Tak ada apa-apa. Just discuss. Relax lah. Shut up. Nothing. Apa tak? You are doing nothing. Why are you scared? Why are you shaking your body? If you're discussing about job, why are you shaking your body? Answer me now. Abah. Yeah. Yes.
Because why are you shaking? Surprising, you know, macam datang tiba macam ni. Yeah, you should smiling. I try to. You're discussing about what? Work. Yeah, but what? Work. Nothing about the evaluation pasal prestasi pekerja tu. So you're saying you're kerja in Vienna? Yes, I do. We have never seen which you before. Department? Come on, please. Why are you mumbling? Nah, Abah diam sekarang. Abah diam. Dia baru. Abah diam. Nothing. It's just work. Please, understand. Tak ada apa-apa pun. Apa kau lagi? You're discussing about work. Why should we discussing about work? Bukan kat tempat ni. Kalau you nak tanya pasal kerja, this is not the right place. Impian lah boleh sembang, babe. You training. Training, okay? So, banyak sir, department. Apa front office? Okay, dia training kat mana? Ha. Dia move to kitchen. Kitchen? Ya. Then here? Yalah kitchen lah. Itu tempat kerja apa? You pun tak tahu kita orang siapa. Dek ni berapa hari tak pernah lah beritahu. Dia tahu ke dia dah kahwin? Macam dia beritahu dia duda? Okay. Dia beritahu tak dia dah kahwin? Dia dah beritahu. Dia beritahu tak dia ada dua orang anak? Yes. Eh, kenapa you shocking? Kalau ingat, oh, because, is it your doctor ke? Because you guys datang sini. Where I... Salah ke kita orang datang sini? No, tak salah. Memang then tak why salah. You should be scared? Why should you be scared upon us? Come on, please. I dah besar tau. Umur lain lebih kurang tu. Betul I 1-2 tahun je. I takkan scared kalau orang datang duduk I'm sini. Iyalah, siapa tak sayangkan bapak, kan? Hmm, garang dia ni. Just like that. That mean, you ada buat benda yang salah lah. No, tak ada. Tak buat salah. We just discussing. Come on. Tak ada apa, okay? I nak tanya you honestly. Sebelum ni, you pernah SMS dengan my dad ke tak? Honestly. Tell me the truth. Okay. Adalah a couple of time. Itu je. Tak sampai ke mana pun. Can I know your name? What should you? Tak ada. Why can I know your name? Dengan nama je, I takkan tak ada apa-apa. Come on. Open lah sikit. Nak open apa, bah? Memang tak ada apa-apa. Huh? You know, firstly, and let me show you the point, okay? Maybe you guys have been blinded, okay? You are making, you know, some sort of orang boleh buat prasangka dengan apa you buat ni. Oh, macam mana? Kau fikir lah, lawak tak tu, eh? Lalu, eh? Kerja kitchen, sama dengan prestasi manager. Apa cerita tu? Bawa, nak naikkan prestasi hotel. Why? You apa? General manager ke? Ketua department bahagian kitchen, balik ketua apa? Macam mana nak improve, nak naikkan Indiana tu? I rasa GM dia pun tak discuss dengan dia punya orang bawah dekat San Francisco, kat komunitas tu. Sampai sini, cover. Don't lie to me. Should I tell you pukul berapa? Yes, you should. Okay. Pukul 12. Jalan. Mama, apa keluar pukul apa? Alright, thank you. Duduk, 12, duduk, okay? Then lepas tu, jalan pergi mana lagi? Jalan cari apa? Nothing, just cari komputer yang sesuai ke? Cari periuk belanga untuk kitchen Indiana, je? Mudah. Tak ada apa. Okay, nothing privacy, nothing personal. If you want to discuss about your work, you just come here and sit them terus. Stay away, discuss. Bukan jalan-jalan. That means tu dah campur ke your personal life tau. You datang dengan kereta siapa? You drive ke my dad drive? Perlu ke nak tahu? Yes. Apa pergi ambil dia tadi? You naik apa? Kancian lah. Pukul 10. Keluar kerja. Sudah dah ambil. Dah ambil. That means sebelum pukul 12 lah. Jadi I'm not going to work, Abah. Thank you very much.
Tak ada. Dah, abang diam. Jangan jatuhkan marah abang. Okey? Cukup. Itu satu jawapan yang cukup. Thanks. Tak ada apa. Saya dah kata berapa kali. Nothing personal, nothing privacy. Tak ada apa. Mati. Ini anak darah lagi ke jaya? Kami. Saya tak pernah kahwin lagi. Tolonglah. Please. Ini bukan soalan yang I expect daripada you, please. Penting bagi I. Nothing. I dah cakap. Nah, you dah kahwin belum? Belum. Ah, okey, tak apa. Tak apalah, cukup lah. Tak apa, bukan. Tak ada apa-apa. Nak pergi mana aja ni? Nak tengok rancangan Wakenabeb? Kenal saya tak? Dia Fadila. Kita ada sorok kamera. Kita ada satu kamera dekat sana. Tu kamera. Kita ada satu kamera dekat sini, penuh kita. Satu lagi dekat atas sana. Deh. So, macam mana? Orang, ya? Jangan tanya dengan dia. Pada Wakenabeb, terima kasih kerana Wakenabeb betul-betul kat dia. Terima kasih, Wakenabeb. Betul-betul, ya. Wakenabeb! Makan. Gua cakap dorang, kan? Kita punya nakal urban, babe. Urban! Makan ini hari, gua belanja. Gua memang terdekut, payah nak bagi orang. Tapi sebab kena sukses. Kau tahu tak, yang pertama sekali dia Fadila kena. Memang sporting, babe. Sporting! Bapak sporting. Bapak kau sporting dengan dia tak? Lebih kurang lah. Lebih kurang? Asal ni, kau. Kau nak berkalah ke? Nakal. Nakal. Okey, dua orang bro semua kat luar. Kita orang sebenarnya nakal. Kita orang bukan jahat. Nakal, babe. Cekik lagi gua. Kalau dua orang tak puas hati ataupun dua orang nak email ataupun nak contact kita orang, nak kenalkan member-member dua orang, kucing, sawah, bendang, segala-gala benda lah yang dua orang nak kasi prank sama dua orang. Alright. Boleh contact kita orang. Okey bro, lu bagi tahu nombor telefon boleh kita. Boleh contact kat kita orang 0355677324. Itu dia loba. Okey, you all boleh email. Lu orang boleh email bro dekat kami juga. Lu orang nak komplain gua ke, lu orang nak komen program gua ke, lu orang nak cakap apa-apa, lu orang komen, lu orang komplain kat nombor tu dekat email tu. Tapi jangan lupa gua pun boleh komplain lu orang, bro. Okey bro. Email wakenabeb@ntv7.com.my. Yes. Alright. Kita tunggu apa lagi? Hah? Kita ketawa besar kerana berjaya. Pasal berjaya. Hey, apa aku buat macam ini semua lah. Okay, kali ni member prank member. Di mana kita ada seorang komposer yang nak kita kenakan. Beliau ni amat sensitif dan amat povia lah kepada lelaki yang suka menggoda lelaki. Ceritanya begini. Kononnya, kita ada seorang pelakon lah yang kita dah latih untuk melembutkan badannya. Menggoda komposer ni. Tu dia pelakon dah sampai dan komposer pun dah ada. Ceritanya begini. Kononnya, dia nak cipta lagu untuk sebuah montaj yang akan dimainkan pada sebuah rancangan. Jadi pelakon kita ni macam biasalah. Sambil-sambil minta tolong, sambil-sambil ambil kesempatan lah kononnya. Kita tengoklah. Cuak tak cuak member kita tu. Dia tu pula memang tak boleh. Tak boleh sangat kalau orang dekat-dekat dengan dia. Anaknya tergesel-gesel pula. Lagilah dia geli-geleman. Okay. And they call me young to the dawn.
C-A-P-R-I-C-E. Let's go. Fly cars, Lamborghini, can't stop young Houdini. When I come on TV, they just won't believe me. Like that on Focus, man. Kan macam benda-benda macam ni, demi adakah dia kita nak you create macam buat baru ke ataupun macam ni? It's up to you. If you want me to redo a song, I can redo a song as well. So okay. Ataupun you memang nak kena tengok dia punya term of program ke apa ke? Yeah. I mean, so I know what you're looking for lah, you know. So I know what to say, what to rap about. Yeah. Nah, I said like, a little bit interesting kan, benda macam tu kan. That's about that. And then panjang lagu ni? It's about 4 minutes long. 4 minutes long. Right? Yeah. I like that intro dia. Yeah. Ah, dia buat high dah, letak tangan atas paha member. Tu dia mata dia. Yeah, I mean, you try to mix traditional songs with hip hop, so that's what I did. I dengar dia try that. I dengar yang what? The Malay one. The Malay singing. Mm, the Malay singing. Dalam kasih kasihmu, yang aku menipu. I think better. I like this one. Macam this one, the beat is macam kalau nak letak the create for the credits last punya. Ah, okay, tapi. Kalau kami pun cuak jumpa mamat lagu ni. Tak ada perasaan ke? Tengok tu mata dia. Wah lagi. Not baik very. Sangat, nampak macam baik sangat kan. Hampa tengok tu makin lama makin tak selesa dia. Tangan duk tak bahu. Senyum tapi senyum takut. Nanti orang kata alamak program ni macam program. Maunya tak seram, sembang sikit gesel. Sembang sikit gesel. Nak rimeh member tu. Itu gula ustaz sama nak I mean just I'm trying to listen. Yeah, all the songs should you prefer like for the thing. Mm. Tak apalah, aku pergi tak ada apa salah. Aku buat kecil je. Okay, what's the bass gonna be like? Like what do you want? Like what songs? Okay, I like that song yang Millie tadi tu. Okay. Tapi kalau dari segi wording dia kita 100% Malay kan? I can't write Malay though. Can. I can only do English. I can only do English music. I buat lah. I punya ke you, that's yours. Huh? The what? Royalty. Royalty, I don't ask for royalties, man. Just 2,500 and complete. Set lah. Yeah. Set lah. Why are you scared, man? Huh? Why are you scared? I ain't scared. What are you talking about? Why are you scared about? The song is fine, right? Scared about the song? No, the song is good, right? Okay lah, bro. Yeah, you scared about fun, isn't it? Okay lah, bro. Yeah, bro. Yeah, that's good. So good, huh? Okay, bro. One, two. Hi, it's your boy Caprice. I just got pranked by all my friends in my own studio. It's not funny. The guy was gay. He was touching me, and I'm homophobic. Apa plan kita? Plan? Ah, takkan kau tak ada plan? Biasa. Hafsah, aku dengan dia biasa ada plan tau. Inilah plan dia. Alamak. Ini je plan. Okeylah. Aduh. Aku mana kerti? Tali. Hari ni. Miskin betul lah. Boleh lah. Tak apa. Serah je lah. Alah. Ya, aku tak ingat. Eden lah. Gimana nih?
Okey bro, jangan lupa saksikan episod akan datang. Wah kena be. Ciao bro. Come on lah, I tak salah. Choo. You jangan buat tak tahulah. Hello, excuse me girl. What are you doing now? You kacau I duduk sorang sini. I tak kacau you. You kacau tudang I. I tak kacau sama siapa pun. Abi, kacau you. Ini apa? Ini apa? What the? Oh my god. What is that? You boleh jawab? Sure, right? Yes. This is not my friend. Actually, this is my sister. Oh my god. Itu apa?